Kalau Toki, masa diri Toki kan, cakap boleh dengar tak? Belakang sana boleh dengar tak? Pakai mic. Okey, dengar. Oh, mic. Nak bagi mic. Mak boleh? Boleh. Okey, mak sudah. Dek, dek, sini dah, dek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu Wan atau ustaz ya. Puan-puan, siapa ni cik? Hafizi dan seorang lagi? Hafiz. Ya. Dan nisbah cucu Toki itu Fatimah mana Iskandar. Pertama, Toki nak ucap terima kasih pada Cikgu Wan dan guru Cikgu Wan juga ialah kawan baik Toki. Sama-sama kerja wartawan dulu tahun 94. Jadi berhenti sebagai wartawan, Toki terus bekerja dan kawan Toki tadi pergi ke kembali ke Eropah. Ada beberapa perkara yang Toki nak kongsi tentang hal silat yang diajar oleh ustaz, panggil ustaz ya. Cucu anak murid panggil ustaz lah kot. Abang Wan. Okay. Soalannya pertama ialah mengapa mesti anak Islam belajar dan mahir silat? Itu ialah yang pertama soalannya. Wow. Ya, jawapan ni senang saja. Macam kami dulu Toki anak orang kampung. Masih kekal orang kampung. Yang pertama sekali ialah untuk jaga iman kita. Silat ataupun pencak silat ataupun dalam bahasa Inggeris kita kata self-defense. Self-defense dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Melayu makna pertahan diri. Diri ada tiga. Satu ialah roh kita. Yang kedua ialah akal kita. Yang ke akhir ialah jasad kita. Ya, tanpa roh itu yang Allah amanahkan kepada kita, maka kita jadi binatang. Ayam kena sembelih. Bau-bau ni pun ada orang sembelih. Lembu kan? Kerbau kan? Ha, itu. Di Israel, di Palestin, di Palestina, Israel sembelih setakat ni lebih kurang 100,000 lebih orang Islam kita, terutama kanak-kanak. Ya, bermula tahun 1967 mereka sembelih nak jimat peluru. Pada 7 Oktober 2023 mereka bom tu sekali bom matinya ratusan ribu, termasuk ada seorang, ada sekeluarga bekas pelajar anak Toki. Dia tamat pelajar peringkat doktor PhD di Universiti yang sempaha. Dia lulus, belum umur lagi dia balik. Dia, isteri dia dan anak-anak dia balik ke Palestin. Selang 3 hari bangunan tempat dia tinggal itu di bom. Matilah lebih kurang 20,000 orang, termasuk dia sekeluarga lah. Itu satu ya. Jadi silat ini mesti pastikan setiap orang, anak-anak. Satu, hati itu ingat Allah. Allah di mana? Allah dalam hati kita yang dipanggil roh. Roh itu ialah roh, ialah zat Allah. Ingat yang itu. Ya. Pengalaman pakcik silat, pakcik tak pandai silat ataupun Toki tak pandai silat. Tapi bapa, ayah Toki pernah bunuh 800 lebih pengganas komunis di kampung Luit Baran pada sekitar 8 Mei 1950. Bapak Toki hanya 3 orang. Dia, bapak dia dan
1984. Tiga orang, orang Islam, bunuh 800 lebih dalam satu malam. Itu bukti akal Allah dah bantu orang Islam kita yang kuat. Bapak Toki memang orang Bugis, memang sangat mahir bersilat. Ibu Toki orang Siam, tadi juga mahir bersilat. Jadi Toki tak ada peluang nak ajar anak sendiri pandai bersilat cuma sedikit. Cucu Toki bagi ayat-ayat Quran yang baguslah. Ya, nak kongsi. Toki bukan setakat belajar silat Melayu, tapi juga Toki belajar silat Cina yang dipanggil Shaolin di Johor Bahru. Hanya seorang waktu itu tahun 75-76, seorang yang Melayu Islam waktu itu di Johor Bahru yang belajar Shaolin sampai habislah dan dapat hadiah pedang lah. Pedang yang boleh terbang. Itu hadiah daripada guru Shaolin Islam. Jadi balik cerita yang kedua tadi ialah untuk pastikan diri masuk syurga bila kita mati nanti melalui silat. Sebab apa? Bila kita belajar silat, mahirkan jaga amanah roh tadi atau zat Allah tadi, cedekkan otak dan kuatkan jasad badan. Faham tak? Senaman tu mesti. Ada orang belajar silat melalui solat. Ada juga adik pakcik, adik Toki belajar silat melalui solat. Ingat ya. Jadi kebaikannya ialah untuk keselamatan roh, keselamatan otak. Siapa yang belajar pusat silat, biasanya cerdik di sekolah, boleh ke universiti. Dan yang ketiga tu jasad tu lebih safe. Jadi untuk kesempatan sini, siapa agaknya Cikgu Wan atau Ustaz boleh beritahu pada Toki yang boleh datang sekejap untuk panggil untuk jawab beberapa soalan Toki. Sila Ustaz. Ustaz Wan, Abang Wan. Oh, dia, siapa tu belakang tu? Jawab soalan. Minta maaf tu tak wish, tak tegur. Pakcik. Okey, siapa-siapa? Seorang. Lagi ke perempuan ke yang boleh jawab yang agak boleh percayai sekejap ya. Apa ni? Ustaz Wan? Ah, tak apa. Bagi seorang je sini yang pelajar lah. Okey, pelajar. Kena ambil cucu sendiri. Iskandar, boleh jawab. Okey, good. Faham, bagus. Okey, pegang mic. Siapa namanya? Nyatakan nama, umur, sekolah, tingkatan ke, kelas ke, dalam nama sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Nur Hasyah Fiza Bita Fiza. Boleh panggil saya Hasyah. Saya form 2 bersekolah di SMK Cengkang Lempong. Cengkang Lempong, okey. Boleh jawab soalan Toki, ya? Tiga soalan saja. InsyaAllah. Yang pertama, yakin mati nanti masuk syurga? Saya yakin. Sebab mungkin saya ada buat salah, mungkin saya ada buat dosa, memang saya tak yakin lah. Sebab pendapat tu ada pada Allah sahaja, di tangan Allah sahaja. Allah dah sediakan peraturan Quran, Allah sedia, Nabi Muhammad dah sediakan hadis Nabi. Ikut sahaja yang itu, maka yakinlah. Ingat ya, belajar silat, Siti ya, kita panggil Siti. Belajar silat sama dengan solat. Belajar silat sama dengan solat. Belajar silat sama dengan solat. Kalau tak yakin solat itu, tak boleh buat. Bila kita dah yakin, barulah kita angkat takbir, ingat wajah kita tu, habiskan sampai salam lah. Betul? Wajib yakin dulu, baru solat. Selagi tak yakin, selagi tu tak boleh solat. Itu peraturan asas yang banyak orang lupa. Silat sama. Kalau kita gerak ke, tak semestinya gerak lah dengan hati pun, dengan jurus pun boleh. Itu silat juga. Itu silat dalaman lah. Yang kami belajar lah. Satu ya. Boleh yakin lepas ni? Macam mana capai yakin tu? Soalan kedua, bagaimana Siti nak capai yakin? Ni semua dengar ya.
Macam mana nak capai yakin? Sebab kami belajar silat tak lama. Yeah? Macam Toki belajar silat lebih kurang 7 hari. Dan mahir silat moyang iaitu sudat, Sunan Kalijaga. Itu moyang Toki. Ada keris, dapat keris. Keris asli. Atau sastra. Boleh? Kalau cepat yakin. Nak buat solat, yakin dulu kan? Okey, dah yakin baru solat kan? Habis kan? Silat, yakin baru silat, betul? Okey, boleh buat lepas ni? Boleh. Belajar pun macam tu juga. Kita membaca, dengar guru ajar. Kita yakin, baru kita dapat buat. Boleh? Baik, soalan yang akhir boleh? Pendek tadi. Okey. Bagus kongsian untuk dia orang. Ha. So yang lain dengar, setiap kata-kata tu sebenarnya ada maksud yang mendalam. Soalan yang akhir, bagaimana Siti nak hormati Ustaz, Ustaz Wan, dan juga wajib hormati kawan-kawan, wajib hormati alam ini. Alam ni kita ada udara, dia ada bumi, dia ada langit. Okey. Bumi ni ibu, ibu kita. Dari segi pengajian mendalam Islam, bapa kita langit. Patutlah bila lepas solat, Toki pun beri fidyah fatihah, baca fatihah untuk ibuku bumi, bapaku langit. Apa faedah dia? Sikit je ilmu, ya? Ilmu kebatinan. Kerap baca fatihah untuk ibuku bumi, bapaku langit. Yakin dah bila ada kemalangan dan sebagainya ataupun ada orang nak pukul kita kan? Bumi ni bantu kita. Itu pengalaman Toki dan juga kawan Toki yang lepas. Ada orang nak pukul dia, dia lalu satu jalan, dia amalkan macam itu. Baca fatihah lepas solat untuk ibuku bumi, bapaku langit. Bumi tu pegang kaki penjahat tu. Langit, awan, dia pegang tangan orang yang nak memukul dia dengan kayu tu. Okay. Jadi soalan tadi, bagaimana nak menghormati Ustaz Wan, kawan-kawan dan alam ini? Cakap pada tadi, saya akan pakai mic tu. Cakap ni orang kau nak dengar. Cikgu Wan pun nak dengar. Macamnya